dan tuan-tuan pun dijadualkan lepas pada bulan Julai ya. Berapa? KT2, 14 ya. 14 Julai berarti bahawa dua peristiwa akan berlepas, yang ini pertamanya Hari Raya Aidilfitri dan satu lagi Hari Raya satu lagi itu. Dua-dua raya lepas baru tuan-tuan naik haji. Tapi kita buat lebih awal lagi. Kita bagi komitmen lebih awal lagi supaya tuan-tuan smart dalam hatilah, insya-Allah. Smart dalam hati, kalau kerajaan kita masih kekal, insya-Allah tuan-tuan semua akan dapat menunaikan fardu haji dengan baik, dengan selesa.